uite, uite să canalul. Iscoi, care lupă. Ha, uite să canul să mă. அப்பா லக்ஷ்மணா ஹங்கு பின் அண்ட் ஹங்கி பின் kasar. Kita main pantun saja. Huh? Main pantun? Ya. Tuan hamba kena jawab pantun saya. Hei, mana boleh macam tu? Oh, tak boleh ha? Jangan tolong saya! Halupin! Halupin! Tolong! Hei, jangan-jangan. Kita lawan pantun. Dengar ha? Dengar. 2-3 burung kenari. Apa hajat tuan hamba kemari? 2-3 kecil Melayu, 2 singgit mana nak cari? Hei, bukan kau lah. Yelah. Jawab. Eh, Pin, aku tak reti. Kau lah jawab kan? 2-3 ayam kuning, kami datang nak tangkap janji. Mana boleh ni, Kitun? Haiya, itu bukan pantun, Ma. Bagi saya jawab lah. Diam! Bolehlah. Ada janji. Bolehlah. Ha? Satu lagi mari. Sekarang, pantun nombor 2. Dengar, ha? 2-3 kapal terbang. Lanun mana yang paling garang? Pandai juga kita. Mestilah. Pergi kedai, beli barang. Kak Roslah yang paling garang. Salah. Saya lah yang paling garang. Fizi. Dua langkah, Ma. Siapa Kak Ros? Cepat. Aku tak mati. Bukan kita main orang.
dendang sama Fuzzy Air. Ha, tengok. Kan Opa dah marah. Oi, Rose. Kau pun sama. Ha, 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 ha. Kena marah pada muka. Ha? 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 Ha?